Kes positif COVID-19 di negara ini kekal berada di bawah paras 20,000 dengan 17,476 kes direkodkan semalam. Ini menjadikan kumulatif kes baru 4,219,395 kes. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Nur Hisham Abdullah berkata 9,813 kes atau 56.15% daripada kes baru adalah kategori 1, manakala 7,552 kes atau 43.22% dalam kategori 2 dan masing-masing 37 kes atau 0.21% kategori 3, 4 dan 5. Daripada jumlah kes baru semalam, 263 kes memerlukan rawatan di unit rawatan rapi ICU, manakala 162 kes memerlukan bantuan pernafasan. 17,321 kes sembuh dilaporkan semalam, menjadikan kumulatif kes sembuh kini sebanyak 3,977,403 kes.